أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anak-anak yang dikasihi sekalian, insya-Allah kita sambung dengan tilawah Al-Quran masih daripada surah Al-Nahl. Insya-Allah kita akan baca ayat yang ke-26 hingga ayat 36 insya-Allah. Untuk ayat yang kita akan baca ini ialah berkenaan tentang orang yang berbuat tipu daya pasti mengalami kehancuran. Itu yang pertama. Yang kedua, daripada ayat 30 sampai 32 mengenai tentang balasan bagi orang yang bertakwa. Dan yang ketiga, daripada ayat 33 sampai ayat 35 berkenaan tentang orang yang binasa kerana perbuatannya sendiri. Dan yang terakhir, ayat yang 36, iaitu ayat yang berkenaan tentang tiap-tiap umat mempunyai Rasul yang diutus untuk menerangkan kebenaran, insya-Allah. Dan sebelum itu kita dahulukan dengan membaca surah Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون. Sesungguhnya orang yang sebelum mereka telah mengadakan tipu daya, maka Allah Subhanahu Wa Taala menghancurkan rumah-rumah mereka dari tapaknya. Lalu atap yakni rumah itu jatuh menimpa mereka dari atas, dan datanglah azab itu kepada mereka dari tempat yang tidak mereka sedari. ثم يوم القيامة يخزيهم ويقول أين شركائي الذين كنتم تشاقون فيهم قال الذين أوتوا العلم إن الخزي اليوم والسوء على الكافرين. Kemudian Allah SWT menghina mereka di hari kiamat sambil berfirman, di manakah sekutu-sekutuku itu yang yakni kerana membelanya kamu selalu memusuhi mereka, yakni nabi-nabi dan orang-orang yang beriman. Orang yang telah diberi ilmu berkata, sesungguhnya kehinaan dan azab hari ini ditimpakan ke atas orang yang kafir. Alladzina tatawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim فألقوا السلم ما كنا نعمل من سوء بلى إن الله عليم بما كنتم تعملون. Yaitu
orang yang dimatikan oleh para malaikat dalam keadaan berbuat zalim kepada diri sendiri. Lalu mereka menyerah diri sambil berkata, kami sekali-kali tidak pernah mengerjakan satu kejahatan pun. Malaikat menjawab, ada, sesungguhnya Allah Maha mengetahui apa yang telah kamu kerjakan. Fadkhulu abwaaba jahannam khalidina fiha falabi'sa maswal mustakabbirin. Maka masuklah ke dalam pintu-pintu neraka Jahannam. Kamu kekal di dalamnya. Maka amat buruklah tempat orang yang sombong itu. وَقِيلَ لِلَّذِينَ اتَّقَوْا مَاذَا أَنزَلَ رَبُّكُمْ قَالُوا خَيْرًا لِلَّذِينَ أَحْسَنُوا فِي هَذِهِ الدُّنْيَا حَسَنَةً وَلَدَارُ الْآخِرَةِ خَيْرٌ وَلَنِعْمَ دَارُ الْمُتَّقِينَ. Dan dikatakan kepada orang yang bertakwa, apakah yang telah diturunkan oleh Tuhanmu? Mereka menjawab, yakni Allah telah menurunkan kebaikan. Orang yang berbuat baik di dunia ini mendapat pembalasan yang baik, dan sesungguhnya negeri akhirat adalah lebih baik, dan itulah sebaik-baik tempat bagi orang yang bertakwa. جنات عدن يدخلونها تجري من تحتها الأنهار لهم فيها ما يشاءون كذلك يجزي الله المتقين. Iaitu syurga Adni yang mereka masuk ke dalamnya, mengalir di bawahnya sungai-sungai. Di dalam syurga itu mereka mendapat segala apa yang mereka kehendaki. Demikianlah Allah memberi balasan kepada orang yang bertakwa. Alladzina tatawaffahumul malaikatu tayyibina yaquluna salamun alaikum udkhulul jannata bima kuntum ta'malun. Iaitu orang yang dimatikan dalam keadaan baik oleh para malaikat dengan mengatakan kepada mereka, salamun alaikum, masuklah kamu ke dalam syurga itu disebabkan apa yang kamu telah kerjakan. Hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul malaikatu aw ya'tiya amru rabbik kadzalika fa'ala alladhina min qablihim وَمَا ظَلَمَهُمُ اللَّهُ وَلَكِنْ كَانُوا أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ. Ada yang ditunggu-tunggu orang kafir selain datangnya para malaikat kepada mereka atau datangnya perintah Tuhanmu. Demikian juga yang telah diperbuatkan oleh orang kafir sebelum mereka, dan Allah tidak menganiayakan mereka. Maka tetapi merekalah yang selalu menganiayai diri mereka sendiri. فَأَصَابَهُمْ سَيِّئَاتُ مَا عَمِلُوا وَحَاقَ بِهِمْ مَا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ. Maka mereka ditimpa azab, yakni akibat buatan mereka, dan diliputi dengan azab yang selalu mereka perolok-olokkan. وَقَالَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا لَوْ شَاءَ اللَّهُ مَا عَبَدْنَا مِن دُونِهِ مِن شَيْءٍ نَحْنُ وَلَا آبَاؤُنَا وَلَا حَرَّمْنَا مِن دُونِهِ مِن شَيْءٍ كَذَلِكَ فَعَلَ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ فَهَلْ عَلَى الرُّسُلِ إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ. Dan berkatalah orang musyrik, jika Allah menghendaki, nescaya kami tidak akan menyembah suatu apapun selain Dia, baik kami maupun bapa-bapa kami, dan tidak pula kami mengharamkan suatu pun tanpa izinnya. Demikianlah yang diperbuat oleh orang sebelum mereka.
maka tidak ada kewajipan atas para rasul selain daripada menyampaikan amanah Allah SWT dengan jelas. وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنْ يَعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ فَمِنْهُمْ مَنْ هَدَى اللَّهُ وَمِنْهُمْ مَنْ حَقَّتْ عَلَيْهِمُ الضَّلَالَةُ فَسِيرُوا فِي الْأَرْضِ فَانظُرُوا كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الْمُكَذِّبِينَ. Dan sesungguhnya kami telah mengutuskan seorang Rasul untuk setiap umat, yakni menyerukan, sembahlah Allah sahaja dan jauhilah tagut. Maka di kalangan umat itu ada yang diberi petunjuk oleh Allah SWT, dan ada pula di antara orang yang telah pasti kesesatan baginya. Maka berjalanlah kamu di muka bumi dan perhatikanlah bagaimana kesudahan bagi orang yang mendustakan, yakni mendustakan Rasul-Rasul. Sadaqallahul Azim.